Final year project? Nak mula belajar Arduino? Atau nak mula buat IoT? Hai semua, saya Sulihin. Hari ni saya nak perkenalkan satu kit daripada Cytron. Mari kita tengok apa yang ada dalam kit ni and apa je projek yang kita boleh buat. Let's go. Jadi, inilah yang korang akan dapat. Kit ini lengkap dengan DHT11 sensor, flame sensor, MQ2 gas sensor, RAN sensor module, infrared sensor, LED, 330 ohm resistor, USB cable, breadboard, male to female jumper wire, female to female jumper wire, dan yang terakhir, NodeMCU ESP8266. Terdapat 6 contoh projek yang korang boleh buat dalam kit ni. Weather monitoring system, smart security system, rain alert system, light control using Blynk, smoke and flame alert system, dan yang terakhir sekali, home automation project. Dan semua projek ni dengan Blynk weh. Dan yang paling rare sekali, korang akan dapat complete guidebook untuk starter kit ni. Meh sini tengok. Apa lagi korang nak? Semua dah ada dalam starter kit ni. Tinggal nak beli je. Sementara stok tengah ada, baik kau beli cepat. Link ada di bawah.